ada nama suruh apa? Naruga di mana yang mana ya? No, kagihan, no. Arum mana? Arum tak lagi yang. In. Kau pernah nampak tu? Jauh sih dia, no. Ikan laut. Masingian. Masingian. Oh, di mana pagi tu? Atas nalar ni, di mana? Tapi ni alasan mu naik arum bukan di sini. Alasan mu tak sih arum bukan di sini. Bapa nak naik. Alasan mu nangan ya arum bukan di sini. Pada tahun bulan sih diwang gulungnya saurihan. Okay.
kaya sigo, pinarali, dahil garo makakadalan.